Okay, assalamualaikum semua. Kita bertemu lagi di channel MZ Vlog. Cuma hari ni saya ni Haita. So bukan motor vlog lah, car vlog. Kita tak akan bincang pasal motor atau Haita. Kita nak bincang tentang isu semasa yang berlaku baru-baru ni, yang sampai bertumbuk. Kui. Kes di mana, apa yang saya faham lah, si pelaku A ni tumbuk muka perempuan ni sebabkan tak bagi signal. Okey, dan ni kita bukan nak cakap pasal isu tu sebab saya tak berada di tempat tu, jadi saya pun tak tahu apa yang berlaku sebenarnya. Jadi tak guna kita nak ulas tentang benda tu. Apa yang saya nak tekankan kat sini adalah isu signal. Signal lah. Kita ambil general signal. Okey, seperti yang seperti yang anda tahu, saya drive kereta dan saya naik motor. Saya ride motor. So saya berada di dua situasi yang sama dan saya faham apa yang apa pengguna driver rasa dan pendengar motosikal rasa. So sebagai pendengar motosikal, saya pun banyak kali juga maki kadang-kadang. Kadang-kadang bukan kita nak marah, at least bagilah signal. Sometimes tu dia tak bagi signal tu masuk simpang, kita pun terkejut. Sebab saya boleh ingat lagi saya pernah accident agak teruk juga. Saya melambung satu zaman sekolah lah. Saya naik skuter masa tu, saya nak pergi jogging. Si perempuan ni dia masuk daripada, dia keluar simpang lepas tu dia terus cross ke kanan tanpa bagi signal. Jadi kita ingatkan dia keluar simpang, dia nak ke kiri. Jadi tak apalah, so dia terus ke kanan tanpa bagi signal. Dan saya memang tak boleh nak elak dah. Saya memang terpaksa bagi pintu dia belah kanan dan saya melantun. Dan alhamdulillah time tu memang ada banyak saksi. Sebab waktu tu saya nak berjoging, pagi tu memang banyak saksi yang tengah berjoging time tu. Dan mereka memang nampak yang tu salah dia, dan dia pun mengaku yang tu salah dia. Alhamdulillah lah. Dan tu motor saya memang depan tu memang habis lah. Tapi tentang isu tu dah lepas, dah lama dah. Tapi masih berlaku lagi di kalangan orang kata pengguna-pengguna jalan raya yang drive kereta. Saya pun tak faham apa masalah signal ni sebenarnya. Berat sangat ke nak bagi signal ni? Tangan ni melekat kat steering ke? Gam ke sampai tak boleh nak angkat set bagi signal? Jadi itulah, kadang-kadang bila saya drive kereta, saya faham bila ada motor belah kiri atau kanan yang ni, okey saya cepat-cepat alert bagi signal. Bukan sebab saya bagus, tapi sebab saya faham saya naik motor. Jadi saya kena faham kedudukan penunggang motosikal ni macam mana keadaan dia. Dan bagi saya, kalau signal saya rosak pun, lampu blur ke, cepat-cepat saya tukar. Sebab saya tak boleh nak, tak senang duduk orang. Sebab kita rasa macam, tak boleh. Sagi kalau signal tak ada ni, kadang kereta ke motor dari belakang tak nampak. Jadi itu yang kita nak elak. Dan kebanyakan, bukanlah saya nak kata saya bias mana-mana, tapi kebanyakannya saya, apa yang bila saya naik motor, ini pendapat saya peribadi ya. Kalau tak setuju, itu pendapat saya masing. Ini apa yang saya nampak dan saya alami benda tu. Bila saya naik motor dan ada kereta yang tak bagi signal ni, kebanyakannya adalah wanita. Maaf lah kawan-kawan wanita, tapi saya cakap direct lah. Kebanyakan kawan-kawan wanita, dan ada juga kawan lelaki, ada juga, tapi kebanyakan yang saya jumpa adalah wanita. Tambah-tambah kalau drive kereta yang luxury ataupun orang kata mewah kan, dia ada satu macam ego dia bila bawa kereta besar-besar ni. Dia macam, hey come on, this is my car, my big car. Jadi benda tu yang saya nampak kadang-kadang banyak kereta-kereta yang ni yang tak individu lah. Saya tak kata mana-mana, tapi pengalaman saya nampak banyak wanita. Pengalaman saya, laki pun ada juga. Saya tak kata tak ada langsung, tipu lah kalau tak ada langsung. Laki pun ada. Cuma sekarang ni macam mana kita nak dikit orang kita ni? Saya pun tak faham apa masalah pengguna jalan raya ni sampai tak boleh nak pergi signal. Okay, salah satu idea lah yang saya dapat. Saya tak tahu macam mana lah ni sistem, orang kata apa, sistem ambil lesen macam mana ni. Sebab dah lama dah saya ambil lesen, dah sekolah, dah
15 turn sudah lah saya. 15 turn tak ingat lah. So saya tak tahu sekarang ni macam mana. So apa yang saya boleh cadangkan kepada penguasa ataupun penguat kuasa ataupun DPJ ataupun sebarang badan yang boleh bertanggungjawab, katakanlah kalau accident ni berlaku disebabkan okey report dibuat tak bagi signal masuk simpang, tak bagi signal keluar simpang ataupun tukar lane tak bagi signal, cadangan saya adalah satu, okey mungkin apa yang tengah buat sekarang ni mungkin dah dah implement, iaitu tarik lesen ataupun ni 1% dia guna forfeit yang lesen, ataupun yang kedua kalau tak forfeit bagi dia duduk dalam satu intent orang tu kelas macam macam apa, kalau kelas denda lah, kelas denda untuk remind ataupun buat tentang signal ni ataupun apa kesalahan-kesalahan yang yang dia buat ni, maksudnya remind dia banyak kali signal sebab secara jujur lah banyak accident yang berlaku untuk golongan-golongan penunggang motosikal ni disebabkan signal dan tak dapat nafikan. Sepupu saya sendiri accident baru ni di highway disebabkan kereta masuk lane kecemasan ataupun lane motor tak bagi signal. So motor dah memang berada di lane motor ataupun di lane kecemasan, macam mana nak elak? Langgar bow, shoulder patah, rahang dia pun patah kena masuk besi. Jadi benda tu yang bukan nak marah lah, kita nasihat, geram juga kadang-kadang. Kadang bukanlah saya nak kata, bila saya tengok video mamat tu tumbuk muka perempuan juga kadang, sorry tu saya lah, main patut kot, sorry tu saya lah, maaf lah. Kadang kita segeram lah, kadang dah saya tak tahu keadaan tempat macam mana ataupun situasi macam rasa macam mana. Tapi kalau saya kena, memang saya pun geram, rasa macam rasa macam nak pernah hajang si apa lampu signal yang dipaduk ada sekarang ni. Tak payah bagi signal, tak mahu signal, pernah ada signal. Itu kalau saya, ini pendapat peribadi saya. Geram, kita tengok kena kat adik-adik kita, kita akan faham. Kita tengok kena kat member kita, kita akan faham. Kita tengok kena dekat rider-rider ni, kita akan faham. Saya rider, saya pun tak saya naik motor. Kereta ni, bila ada dengan family pun saya bawa. Kemudian hari ni saya ada apa meeting sekejap, so malam. So lepas ni saya nak balik pergi ke rumah mertua, jadi memang saya bawa kereta lah malam. Jadi saya harap itulah membebel saya pada hari ini disebabkan signal. Sebab benda ni memang kadang-kadang kita tengok yang bawa bas, yang bawa lori keluar tak bagi signal, kadang-kadang benda tu macam bahaya. Kalau tengok banyak motovlogger-motovlogger punya onboard video, banyak. Kalau boleh tengok Army Motovlog, banyaklah abang ni buat YP, banyak yang kadang-kadang keluar simpang kereta tu tak bagi signal. Yang motor ni dah mai di belakang, kadang-kadang laju kan. Kita pun tak expect benda tu. Then suddenly tengok pum kereta masuk tukar lane. Tak terkejut kita braking. Benda tu lah yang kita nak elak. Okay, ini pun saya pun dah nak sampai ke masjid. Saya nak maghrib dulu sebab saya lepas ni saya ada meeting. So insyaAllah ni video simple bebelan saya tentang signal. InsyaAllah saya akan up lagi video nanti untuk motor vlogging pula. So anything, kita jumpa di next video. Okay, assalamualaikum, bye.